Kenal dulu asalnya macam tu lah. Kenal melalui kawan, lepas tu online apa semua. Masa tu zaman-zaman Friendster lagi kan. Zaman-zaman Friendster lagi tu tengok dia tu message dia. Lepas tu tak tahu lama-lama rasa macam ada chemistry lah. Kebetulan dia pun study chemistry juga. Tak tahu lah pasal tu kalau ada mungkin ada chemistry ke macam mana. So mungkin sebab tu lah Allah dah apa orang kata temukan kami lah. Itulah. Pengurat siapa tak tahu nak cakap macam mana, tiba-tiba dapat mesej kata muka awak familiar. Dan bila saya reply, ayat dah basi. Lepas tu macam tu lah dia go on. Tak tahu nak kata siapa pengurat siapa, sama-sama pengurat kot. Bukan saya lah yang pengurat ni kata. What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. I can't keep up and I can't back down. I've been losing so much time. Dia ni Norma ni dia anak bongsu. So dia sangat-sangat manja lah. Dia manja, lepas tu yang kedua, dalam manja-manja dia tu, dia sebenarnya dia kaya kepala juga. Walaupun dia manja, dia kaya kepala. Tapi walaupun dia kaya kepala, dia cukup-cukup baik hati. Hati dia tu yang baik, itu yang saya perkenal sangat lah. One of the things that I wanna say just aren't coming out right. Kami ejen 08 ingin mengucapkan tahniah dan selamat pengantin baru kepada Norma dan Khalid. Dan Khalid iaitu Norma adik kepada isteri saya dan Khalid biras terbaru kami daripada keluarga Haji Muhammad. So aku pun itu penting, welcome to the club kerana anda masih baru lagi. So kita ucapkan semoga bahagia, murahkan rezeki, panjang umur dan apa pun. Wish both of you best of luck and always give and take and respect each other. InsyaAllah you will have a smooth sailing. Wish you all the best and happy married life. Bye. We would like to wish you a happy married life. Selamat pengantin baru dan semoga berkekalan ke anak cucu. Nothing to do, nothing to lose, and it's you. Apa itu cinta? Cinta itu Khalis. Cinta tu kalau kata pandai buat nasi berani tu kira cinta. Nothing to do, nothing to prove, and it's you and me. And all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. Assalamualaikum. Saya mak kepada Mama Khalis. Alhamdulillah di atas perkahwinan dengan Norma. Semoga hidup bahagia. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua dan saya berharap anak-anak kami Dr. Mama Khalis
dan istrinya Norma akan berhidup bahagia dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.